get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one day. Maybe next week. I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. I'll meet ya. Tadi darah pintu. Tadi darah. Darah? Ni. Mana? Uyu. Sakit tak? Tak sakit. Tak sakit. Okay. CD rosak tadi dah okey dah? Dah. Yeah. CD dah rosak. Nak pergi tukar tak? Tukar. Tak tukar tak ada. Tukar kat Cina tu. Yang ni. Bukan gitu. Apa-apa ke? Frozen sekali? Tak! Oh! Hui! Let it go! Tadi baca dia punya bis.